Ramadan, pintu neraka
Ramadan, bulan rahmat, bulan Ramadan, bulan yang mulia, bulan rahmat dan bulan berkah, bulan kebajikan, pahala berganda, bulan keampunan
Maafkan sedikit pedih yang ditagih. Berjuang artinya berkorban, rela terhina karena kebenaran. Antara dua jadi pilihan, dunia yang fana atau surga. Berjuang tak pernah senang, ombak derita tiada henti. Kena resah silih berganti, inilah sunnah Orang berjuang, malamnya bagai rahib merintis sayu, diiris dosa air mata. Siangnya bagaikan singa dirimba, memerah keringat mencurah tenaga. Berjuang artinya berkorban, rela terhina karena kebenaran. Antara dua jadi pilihan, dunia yang fana Atau surga. Detik waktu terus berjalan, berhias gelap dan terang, suka dan duka, tangis dan tawa, tergores bagai lukisan. Seribu mimpi, berjuta sepi, hadir bagai teman sejati. Di antara lelahnya jiwa, dalam resah dan air mata, ku persembahkan kepadamu yang terindah dalam hidupku. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia
يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي خير الأنام أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك شفاعة يا رسول الله يا نبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك شفاعة وهذا مطلبي يا نبي Linangan tangis menemani bila ujian wabah kau beri. Ya Allah, ampunkanlah dosa hamba-Mu semua. Kini Ramadanmu kembali mengisi hati kami yang sunyi. Bulan mulia penuh keberkatan, penuh pengampunan. Ramadan, bulan penuh berkah yang kami rindukan. Bulan mulia yang penuh dengan pengampunan. Izinkanlah kami merasai dengan penuh rasa kehambaan. Ya Allah, sedar kami insan lemah penuh dosa. Berikanlah rahmat-Mu di bulan yang mulia. Angkatlah musibah yang melanda dunia. Kami serah segala padamu. Kini Ramadanmu kembali mengisi hati kami yang sunyi. Bulan mulia penuh keberkatan, penuh pengampunan. Ramadan, bulan penuh berkah yang kami rindukan. Bulan mulia yang penuh dengan pengampunan.
izinkanlah kami merasai dengan penuh rasa kehambaan. Ya Allah, sedar kami insan lemah penuh dosa. Berikanlah rahmat-Mu di bulan yang mulia. Angkatlah musibah yang melanda dunia. Ramadan, bulan penuh berkah yang kami rindukan. Bulan mulia yang penuh dengan pengampunan. Izinkanlah kami merasai dengan penuh rasa kehambaan. Ya Allah, sedar kami insan lemah penuh dosa. Berikanlah rahmat-Mu di bulan yang mulia. Angkatlah musibah yang melanda dunia. Kami serah segala padamu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini Klinik Herba Online Anda Tanya Pak Haji Jawab sempena bulan Ramadan, kita seperti biasa live di Facebook Tuan Haji Ismail HPA. Apa khabar Tuan Haji pada malam ini? Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tak lupa Tuan Haji, selamat menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak. Ya, sama-sama. Dan kepada tuan-tuan, puan-puan, bapa ibu sekalian yang mengikuti live di Facebook Tuan Haji Ismail HPA ini, jangan lupa untuk menulis komen dan pertanyaan di ruangan komen, like program ini, dan yang paling penting anda share, kongsi live ini supaya lebih ramai lagi teman-teman kita di luar sana mengikuti live ini, insya-Allah. Jadi Tuan Haji, malam ini Tuan Haji, kita mulakan dengan pertanyaan pertama daripada Ibu Julistina daripada Padang Sedempuan, Indonesia. Ini adalah pertanyaan daripada sahabat saya di mana orang tuanya sulit tidur malam hari dan kotoran telinganya keras. Mesti ke doktor membersihkannya, tak bisa dibersihkan sendiri. Kalau sudah dibersihkan baru bisa tidur nyaman. Apa ubatnya Tuan Haji? Bagaimana cara pencegahannya? Jazakallah atas jawapannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah SWT kerana malam ini sekali lagi kita bersama dalam Klinik Herba Online, yang mana program pada malam ini program kita berkelanjutan lah sebenarnya, ya. Nama saja yang berubah, tetapi caranya cara yang sama. Bapa ibu ada pertanyaan, silakan, nanti akan cubalah Pak Haji jawabkan, ya, insya-Allah. Malam ini seperti mana malam Ramadan sudah masuk malam yang kedua, ya. Jadi kita doakan mudah-mudahan Allah menerima amal ibadah kita. Ada satu perkara sebelum Pak Haji nak jawab ni, yang mari kita fikir-fikirkan. Ketika kita sedang makan, mungkin ada orang yang sedang kelaparan. Ketika kita sedang rehat, mungkin ada orang sedang kesakitan. Jadi mudah-mudahan, ya, dengan jawapan ini memberikan sedikit solusi dalam permasalahan itu, dan ini jadi amal ibadah kita lah. Ya, insya-Allah. Baik.
Bagi kasus yang pertama ini, sulit tidur pada waktu malam, berlaku pada seorang yang orang kata di usia tua ya. Begitulah siapa pun. Apatah lagi bagi wanita yang menopause, dia akan jadi panas pada waktu malam. Dia susah nak tidur. Kalau tidur pun dia tak dapat deep sleeping. Ya, yang menyebabkan kadang-kadang sampai dekat dengan waktu pagi, dengan waktu subuh itulah waktu nak boleh tidur. Jadi sepanjang malam itu ya begitu sajalah. Maksudnya setiap hari dia merasakan begitu. Ini seperti mana yang telah Pak Haji terangkan, bahawa dia terkait dengan hormon. Ya, hormon melatonin ya. Kalau begitu kita lihat macam ni. Ketika anak itu kecil, dia banyak tidur. Bila dia makin dewasa, makin kurang. Menganjak kepada usia tua, semakinlah kurang. Sebab apa? Sebab dia dipengaruhi oleh hormon melatonin. Jadi oleh sebab itu maka kita kena mengambil mengkudu. Namanya kapsul mengkudu. Ya, sebab daripada mengkudu itu, atau kita panggil Morinda citrifolia ataupun Morinda elliptica, yang diambil pada akarnya tapi yang diambil pada buahnya. Ya, ada bahagian buah mengkudu, ada bahagian akar mengkudu. Tapi kalau untuk tidur ni baik ambil daripada buah mengkudu. Yang kita panggil Morinda citrifolia. Daunnya besar sikit, dia ada bahan namanya morindin. Jadi ini adalah antaranya yang kita gunakan untuk mendapatkan tidur yang berkualiti. Jadi tidur ni dihubungkan juga dengan rambut. Ini jarang sekali orang faham. Ya. Jadi kalau kita lihat rambut seorang itu hitam, kemudian dia akan jadi makin putih lah, dah tua sebagainya. Begitu juga dengan hormon tidur, dia makin kurang. Baik, tetapi sekiranya kita ambil mengkudu, rambut kita di usia tua masih hitam. Berartinya tidur kita berkualiti. Ya, jadi kalau kita boleh tidur yang berkualiti, rambut kita jadi hitam. Atau rambut kita hitam, tidur kita berkualiti. Jadi oleh sebab itu mengkudu ni Pak Haji dah sebutkan syarat lah supaya segar, bugar di usia senja. Itu dia, segar, bugar di usia senja. Jadi mengkudu jangan tinggal. Sebab mengkudu itu untuk darah kental. Sudah dewasa, sudah masuk ke lansia, lanjut usia, darah jadi kental. Mengkudu jangan tinggal. Mengkudu ini nama sainsnya seperti yang Pak Haji sebut, tapi nama glamournya dipanggil noni. Noni dulu terkenal di Hawaii, di mana noni ini telah dijual dan telah dipopularkan dengan sebuah buku yang telah ditulis. Buku ini telah mendapat anugerah di peringkat dunia. Nama bukunya ialah Melatonin. Melatonin. Bagaimana hadiah Nobel diberikan tentang melatonin ini? Kerana menceritakan bahawa manusia ini memerlukan melatonin. Dulu sempat menjadi misterius. Satu yang orang tidak tahu dalam otak manusia ni, ada macam satu kelenjar sebesar biji kacang. Pada ketika itu orang tak tahu apa fungsi kelenjar tersebut. Dia adalah pineal gland. Pineal gland ini jadi mata ketiga untuk mengeluarkan melatonin. Jadi oleh sebab itu maka kepada ibu ya yang bertanya ini, kita berikan dia dengan mengkudu. Ingat ya, itu adalah yang paling penting. Baik, soalan yang kedua yang ada diceritakan ini, bahawa terdapat kotoran di telinganya yang keras. Dia tidak mau keluar. Dalam pengobatan herba, kalau kotoran yang keras ini kita guna minyak zaitun. Paling baik boleh diteteskan minyak zaitun. Jadi bila kita teteskan minyak zaitun, yang pertama, dia tidak akan menyebabkan berkembangnya bakteria. Kalau kita tetes air, mungkin dia akan jadi menanah. Tapi kita teteskan minyak zaitun, tidak. Di mana bila kita tetes minyak zaitun itu, dia akan mengembang dan dia akan keluar. Minyak zaitun ini, subhanallah, maha suci Allah. Ya, dia adalah satu minyak yang sangat-sangat bagus digunakan untuk rawatan dalam telinga.
Ingat ya. Jadi dalam perubatan Islam tu ada penggunaan minyak zaitun yang diteteskan ke dalam telinga bagi kasus-kasus termasuklah ada polip. Polip ni boleh jadi dalam hidung, boleh jadi dalam telinga. Kita gunakan itu. Tetapi ada satu produk khas di Malaysia yang bernama Cocinium Plus. Cocinium Plus ini memang untuk sinusitis, untuk mata, untuk telinga dan untuk hidung. InsyaAllah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Terima kasih Tuan Haji atas jawapannya. Kita berpindah pada soalan kedua Tuan Haji daripada Pak Mawardi daripada Pematang Siantar, ya. Soalan beliau, mohon arahan herba untuk terapi kanser pada testis pada anak usia 15 bulan Tuan Haji. Ya. Masya-Allah. Ini satu yang Pak Haji cuma nak membawa kita untuk berfikir sebentar sebelum kita tengok kepada kasus ini. Kenapa hari ini terjadi penyakit-penyakit seperti kanker, rosak ginjal pada usia muda, DM pada usia muda. Ya, pada muda-muda lagi. Ini kita tengok macam berlakunya kanker untuk testis ini pada umur 15 bulan. Jadi berartinya dalam 15 bulan ini 1 tahun lebih. Itu adalah yang perlu kita fikir. Kenapa berlaku demikian? Jadi berartinya apa yang sebenarnya yang sedang berlaku? Kerana racunkah? Kerana kimiakah? Kerana makanankah? Kerana apa kita tidak tahu. Kadang-kadang apa yang Pak Haji nak bagi tahu ya, bahawa ada penyakit-penyakit DNA. Misalnya susu kita ambil daripada lembu yang berpenyakit. Bila lembu itu ada penyakit, ya, kita ambil susu formula. Jadi daripada susu itu, dia penyakit itu dipindahkan melalui susu dalam DNA lembu tersebut. Di mana ada DNA lembu tersebut? Ada dalam susu. Jadi bila anak itu mengambil susu formula, bagi setengahnya mereka telah mengambil DNA daripada lembu-lembu yang berpenyakit. Itu yang jadi permasalahannya. Jadi bagaimana cara kita untuk merawat bila dah terjadi dia punya dalam masa begini? Bolehlah kita mengambil, ada satu yang bernama kapsul Fisalin B. Kapsul Fisalin B ni boleh kita gunakan. Kita boleh buat teh. Kita kena pujuklah anak itu untuk ambilnya. Ya, jadi kita kena bukalah, buat seduhan dan sebagainya. Tapi kalau anak dalam usia 15 bulan ni, insya-Allah dia boleh makan lah. Dia punya kapsul tu kalau kita ajar dia makan, ya. Di samping kita boleh ambil syak juga, boleh kita ambil. Sama juga seperti perawatan yang dilakukan kepada orang dewasa bila kena penyakit kanker. Cumanya kita harus pandai cara bagaimana nak olah supaya anak itu boleh mengambil terus. Bukan senang ya nak pujuk anak lagi yang menangis dia tak mau, hati ibu risau tentang masalah penyakit anak yang kronik ini, yang membimbangkan ini. Anak pula tak mau makan, anak pula menangis. Masya Allah. Pak Haji dapat rasakan hati ibunya, dapat rasakan hati ayahnya. Ya, seorang anak, apatah lagi anak yang kita kasihi, anak yang pertama, katalah anak yang kedua pun kita kasih dia, sampai anak 18 kita kasih semacam juga. Tapi pertama kali orang itu dapat menimang cahaya mata, menimang cahaya hati ni, maka pada saat tersebut pula ada ujian. Ya, Masya Allah. Sabarlah, insya-Allah. Cuba dengan herba kita gunakan itu. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Haji atas jawapannya. Dan seterusnya kita berpindah pada soalan yang ketiga pada malam ni Tuan Haji. Daripada Ibu Dewi Pontianak Indonesia, bertanya tentang bibi saya member HPA baru, konsumsi Radix dan Spirulina sudah 4 hari. Hari yang keempat buang air besarnya menceret dan mengeluarkan darah segar. Mohon obat herba yang harus dikonsumsi
mengingat 5 tahun terakhir pernah operasi ambient 3 kali. Terima kasih atas ilmunya Tuan Haji. Ya. Ini di dalam satu kasus yang diberikan ini, bahawa seorang itu dia menggunakan radik. Dia mungkin dia gunakan kapsul radik ataupun dia menggunakan daripada kopi radik, wallahu alam ya. Tetapi dia gunakan radik plus dengan spirulina. Tiba-tiba terjadinya pendarahan. Dan pernah ya dalam riwayat hidupnya itu dia pernah membuat operasi untuk ambayan ataupun penyakit buasir. Masya Allah. Ini satu perkara di antara 7 petunjuk dalam pengobatan. Ya, kalau kita nak tengok seseorang itu penyakitnya itu, boleh kita lihat daripada riwayat hidupnya. Jadi kita kena bertanya dekat dia, apa riwayat hidup sebelum ini? Dia pun menyebut, saya dulu pernah dibuat operasi ambayan, operasi kepada buasir. Jadi kemungkinan buasir, kanker ini dia ada aidah dia. Aidah dia apa? Aidah dia macam ni. Kita pergi buat dia punya perawatan untuk penyakit kanker misalnya di rumah sakit. Kemudian disahkan sembuh dengan izin Allah setelah di kemoterapi, setelah di laser, dengan takdir Allah sembuh. Tetapi sembuh itu dalam tanda kutip, dalam bahasa Indonesia panggil tanda kutip. Sembuh itu ada aidah dia. Dia akan jadi sembuh kalau sekiranya dalam tempoh 5 tahun tidak berlaku. Sebab dalam tempoh 5 tahun tersebut dia boleh berulang kembali. Jadi sebab itu bila kita mencari petunjuk, maka sejarah pesakit itu sangat penting. Apakah penyakit yang pernah dihidapi pada masa dahulu? Oh, dia kata saya dulu pernah buat operation ambayan. Oh, subhanallah. Berarti penyakit ini berulang. Jadi apakah ini ada related, ada hubungan dengan pengambilan radik dan juga spirulina? Ya, apakah radik dan spirulina ini menjadi pemicu bagi mengeluarkan penyakit tersebut? Tidak. Ini disebut sebagai direction of cure. Direction of cure ini begini, dia membongkar keluar. Sebenarnya penyakit itu sudah ada yang dia memerlukan masa untuk keluar. Ya, jadi maksudnya sudah berlaku semula daripada buasir tersebut, mungkin ada polip, mungkin ada ketumbuhan dekat situ, dekat dia punya rektum dia, dekat dia punya apa kawasan-kawasan itulah, sigmoid itu sebagainya. Mungkin sudah ada. Bila dia ambil ini, dia keluar. Itu adalah salah satu yang sangat baik sebenarnya. Sebab kalau dia sudah jadi terlalu besar, dia meletus macam gunung Merapi, meletus dengan besar. Sekarang ni kalau kita tengok, dia ada keluar wap, dia ada keluar asap, biar dia keluar itu supaya dia jangan dia meletus besar. Itu adalah umpama dia panggil DOC. Jadi oleh sebab itu, kalau sudah keluar ni bagaimana? Ya, kalau dia keluar darah itu, jadi Pak Haji cadangkan ya, seperti kuliah yang kita telah mempelajari sebelum ini, iaitu mengambil biji selasih. Ya, biji selasih lalu masukkan ke dalam gelas, tuang air hangat sampai dikembang, minum. Insya-Allah berhentilah darah tersebut. Ya, Pak Haji ulangi sekali, semua pendarahan yang berlaku dalam tubuh badan kita boleh berhenti dengan biji selasih. Tapi kalau kita tak mau biji selasih, pegaga pun sudah cukup untuk memberhentikan daripada pendarahan tersebut. Jadi apabila kita mengamalkan ini, apakah boleh kita teruskan ambil radik dengan spirulina? Berhenti sebentar, biar dia terhenti dulu pendarahan, bleeding tersebut. InsyaAllah. Ya, mudah-mudahan kita tak perlu buat operasi lagi. Mudah-mudahan dia akan jadi kecil dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang kedua, bila ada satu ketumbuhan, ya, ingat ya, bila ada satu ketumbuhan dalam tubuh badan kita, bila kita ambil herba,
Ketumbuhan itu, sel-sel ketumbuhan itu, sel-sel tumor tersebut tadi melakukan satu proses apoptosis dia panggil. Apoptosis ni apa dia? Dipanggil sel-sel itu membunuh dirinya sendiri. Kalau kita kata sel kanser, sel kanser itu misal kata dia membunuh dirinya sendiri dan dia terjadi bleeding, yakni pendarahan. Begitu juga kemungkinan besar seperti orang yang ada fibroid misalnya. Bila dia ambil herba, maka terjadi pembunuhan diri sendiri. Sel-sel fibroid tersebut menyebabkan dia bleeding dan dia menyebabkan dia keluar darah. Itu sebenarnya kita tidak perlu mempunyai ketakutan, sebab itu adalah proses yang baik supaya ketumbuhan tadi tidak jadi besar. Cuma kita harus kena menjaga supaya kita tidak jadi kurang darah. Yang itu bolehlah kita ambil bayam merah, juga kita boleh ambil spirulina juga boleh kita ambil juga daripada buah kurma sari, pati kurma macam ni kita ambil. Itu dia antaranya. Jadi dia kadang-kadang bukan dioksi, tapi dia proses dia telah berkesan. Itu ada di antaranya. Ini adalah hal yang cukup biasa lah. Kalau orang belajar tentang herba, dia sesuatu yang biasa. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Haji atas jawapannya. Seterusnya kita berpindah pada soalan yang keempat pada malam ni Tuan Haji. Daripada Encik Ahmad Aziz, Pontian, Johor Darul Ta'zim, Malaysia, bertanya, saya selalu buat rawatan homeopati. Kesan guna komputer dapat tahu sakit saraf katanya. Sebelum PKP, kebas kaki, tangan kiri dan pipi kiri, kemudian dada kanan dan kiri sikit beralih, sekejap kanan, sekejap kiri. Sakit tengkuk kanan dan kiri, tekanan darah kejap tinggi, kejap rendah. Ubat herba apa yang perlu diambil? Sekarang saya guna SGH, Wave dan Black Radic. Ya, Masya Allah. Soalan macam-macam ya. Kemudian dia jadi pula persoalannya saraf. Ya, saraf. Kemudian ada kebas. Kita memang betul. Kalau saraf, Pak Ji dah beritahu dah. Dia pasti ada kesemutan, kebas dan juga dia punya sebagainya. Ini dia jadi darah tinggi, darah rendah. Kejap-kejap memang betul. Memang ini adalah dia punya situasinya. Jadi kalau begini, maka perawatan sarafnya apa? Apa yang terbaik untuk perawatan saraf? Dan saraf ini kita kena ingat bahawa dia biasanya ada hubungan dengan hormon. Saraf dan hormon dia ada mempunyai perkaitannya. Jadi oleh sebab itu produk saraf yang kita ada ini, kalau tuan-tuan bapa ibu nak cuba, Pak Haji cadangkan kita gunakan Radic IQ. Radic IQ. Sebab Radic IQ itu semua mengumpul di bahagian kepala dia. Itu adalah antaranya. Yang kedua memang dah betul dah lah. Guna SGH dan Wave ini satu yang dah tepat dia. Cuma kita perlukan sikit masa. Ya, insya-Allah. Kemudian yang seterusnya produk-produk yang dihasilkan daripada buah. Ini semua saraf. Sebab saraf kita ini dikontrol oleh di bahagian otak. Ya, di mana di bahagian otak yang kontrol, maka pengobatan dia memerlukan daripada buah. Misalnya buah apa? Buah manggis. Kapsul manggis itu sangat-sangat bagus untuk saraf. Dan juga kita ambil juga daripada daun. Boleh ambil pegaga juga untuk saraf. Dan juga apa lagi yang boleh kita ambil, iaitu wave yang kita boleh meneteskan dekat situ. Itu adalah terkait juga dengan gelombang di dalam otak kita yang kita panggil gelombang elektromagnetik. Jadi itu dia antaranya. Yang keseterusnya, Pak Haji mencadangkan makan daging kambing. Makan daging kambing. Tapi kalau ada upaya, kalau berani untuk nak jadi sihat, macam mana? Ambil empedu kambing. Tapi jangan sampai pecah dalam mulut. Pahitnya Masya Allah. Ada orang cuba dah pecah dalam mulut. Dia kata Pak Haji, telan jugalah. Jadi kita ambil dia, masuk dalam freezer, masuk tempat dingin, beku, biar dia beku.
Dia beku tu kita telan terus minum air. Dia pecah, biar dia pecah dalam perut. Jangan dia pecah dalam mulut. Bila pecah dalam mulut, nampaknya kemungkinan besar keluar. Ya, sebagainya. Jadi ini adalah saraf. Hubung dengan saraf. Dan orang yang ada masalah saraf, setengah-setengahnya, misalnya apa dia? Misalnya peninju. Peninju Muhammad Ali misalnya. Dia ada apa dia? Dia ada masalah saraf. Kita panggil juga Parkinson. Macam tu. Ada satu produk yang paling bagus yang dikenali sebagai Evergreen Centella. Evergreen Centella ni memang untuk saraf, untuk Parkinson, untuk semua saraf. Yang itu yang dibuat daripada spirulina hidup plus dengan pegaga. Jadi dua ni, bila percampuran spirulina dengan pegaga, dia bagus untuk bahagian saraf. Jadi kalau tak ada yang hidup, gunakanlah kombinasi dia. Spirulina, pegaga, dan juga ambil satu lagi iaitu omega 3. Itu memang bagus khususnya untuk saraf, insya-Allah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih Tuan Haji atas jawapannya. Seterusnya Tuan Haji pada malam ini untuk soalan yang kelima daripada Marsinim, Lampung, Indonesia. Izin bertanya Tuan Haji, kalau gondok beracun, herba apa daripada HPA yang bagus Tuan Haji? Usia pesakit 38 tahun. Ya. Masya-Allah. Gondok beracun ni kita consider dia seperti kanser juga. Kita berawak dia menggunakan bacaka. Ya, jadi dengan sebab itu kita ambil 3 kapsul bacaka, masuk dalam 2 gelas, direbus sampai tinggal 1 gelas. Minum 1 hari 3 kali. Ya, untuk mengeluarkannya itu. Dan yang keduanya kita ambil juga anti-rex. Anti-rex. Jadi penggabungan di antara bacaka dengan anti-rex ni insya-Allah untuk masalah gondok beracun. Ya, wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih Tuan Haji. Seterusnya untuk kita melayani daripada teman kita daripada Makassar Tuan Haji, Herwina Kahar. Assalamualaikum Tuan Haji. Herba apa yang harus dipersiapkan sebagai bekalan dalam bulan Ramadan ini? Terima kasih banyak atas jawapannya. Semoga Tuan Haji sekeluarga sihat selalu. Ya, alhamdulillah. Terima kasih. Baik, untuk bulan Ramadan ini yang kita kena ada, yang pertama lah, kalau bagi Pak Haji sendiri memang kita minum kopi radik, kita minum untuk dapat energi, untuk bagi kita ada tenaga. Yang kedua, kita ambil spirulina. Sekarang ni kita ada moringa. Boleh ambil spirulina, boleh ambil moringa, boleh ambil juga dengan madu lebah. Madu lebah boleh kita ambil. Dan kalau ada macam pati kurma ni memang elok sangatlah kita ambil. Jadi itu sajalah amalan-amalan kita yang biasa-biasa. Yang lain-lain tu hanya untuk nak kita guna untuk nak maintain kesihatan saja. Ya, sebab kesihatan kita bila dalam keadaan berpuasa ini tercover dengan berpuasa. Maksudnya orang yang sakit bila dalam bulan Ramadan ini peluang untuk sihat dia besar. Masya-Allah. Dan ini satu bulan di mana orang boleh mengambil kesempatan dengan berpuasa ini untuk membuat sebuah pengobatan overhaul lah. Kalau macam enjin mobil. Macam mana bila kita nak bersihkan enjin tu, inilah bulannya. Jadi sebab apa? Sebab berpuasa itu sendiri dia adalah merupakan satu proses detoxification. Dia akan mengeluarkan semua racun yang ada dalam tubuh badan kita. Selepas saja habis satu bulan Ramadan ini, semua sistem badan kita, organ-organ kita jadi lebih muda daripada sebelumnya. Itu adalah antaranya. Kalau kita jadikan Ramadan ini betul-betul seperti mana yang ditunjuk oleh agama. Apa dia misalnya? Yang pertama, ketika kita mesti bersahur. Mesti bersahur. Sebab kalau kita tak bersahur, walaupun kita boleh tahan, kita tak makan sebagainya, tetapi
kita tak akan mendapat apa yang dikatakan proses detoksifikasi itu. Kerana dia mesti bersahur dulu. Apabila dia bersahur dan dia juga bila dia berbuka dengan sesuatu yang manis, maka akan berlaku satu proses yang sangat bagus, iaitu detoksifikasi, di mana ada 4 R yang berlaku. Release, rest, ataupun release, kemudian dia jadi rest, kemudian dia jadi refunction, regeneration dan refunction. Dia semula tubuh badan. Sebab itu kalau dalam peperangan oleh para sahabat radhiyallahu anhum bersama dengan Rasulullah SAW, kalau berlaku saja pada bulan Ramadan, insya-Allah berjaya. Sebab apa? Sebab dia mempunyai kekuatan. Mungkin ada di kalangan kita yang mengatakan bila kita berpuasa kita rasa lemah, kita rasa lemah dan juga sebagainya. Tidak, malah bila kita berpuasa tenaga kita semakin tinggi, energi kita semakin kuat. Cumanya kita mesti mengikut dia punya aturan dia. Pertama, mesti sahur. Yang kedua, mesti berbuka dengan sesuatu yang manis. Kalau kita ambil macam kurma, kemudian tidak boleh berbuka dengan terlalu kenyang. Kalau berbuka dengan terlalu kenyang, kita tak boleh bertarawih. Kalau kita bertarawih itu, dia akan banyak menghabiskan berat badannya, lebih daripada dia khusyuk di dalam solatnya. Kemudian pula, maka di sepanjang malam tersebut dia berjaga. Nanti besok waktu tengah hari, sebelum waktu zuhur itu, dia sempat tidur sebentar. Bila dia tidur sebentar, dia jadi kekuatan tenaga itu sekali lipat. Sebab itu dia kena tidur. Baik, ini telah dipraktikkan di Jepang, dipraktikkan di negara-negara bukan Islam. Mereka menyuruh pekerja mereka tidur pada waktu tengah hari. Mendapati bahawa tahap efisiensi, tahap keberkesanannya mereka bekerja jauh lebih tinggi. Itu dia syarat dia. Kena ada tidur juga pada tengah hari. Jadi oleh sebab itu dia akan memulih, dia generate balik kita punya sistem yang ada pada tubuh badan kita. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih pada Tuan Haji. Kepada tuan-tuan, bapa ibu sekalian yang masih lagi setia mengikuti live klinik herba online, anda tanya Pak Haji jawab. Kita mohon lagi sekali untuk anda klik button share atau kongsi supaya lebih ramai lagi teman-teman kita yang bisa dan boleh mengikuti klinik herba online bersama dengan yang berbahagia Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad. Alhamdulillah Tuan Haji, kita melayani seterusnya persoalan daripada Pak Asmuni, Singkawang, Kalimantan Barat, Indonesia. Kami ada seorang santriwati memiliki penyakit hemofilia, gangguan pada pembekuan darah. Saat terjadi hemofilia, pendarahan akan berlangsung lama sehingga diperlukan beberapa kantong darah. Apalagi hampir setiap bulan ketika terjadi haid, darah tidak berhenti. Darahnya golongan O+ Tuan Haji. Rawatan herbanya apa Tuan Haji? Ya, Alhamdulillah. Saya telah banyak menemui kasus-kasus seperti ini, hemofilia, di mana hemofilia ini, untuk pengetahuan bapa ibu sekalian, biasanya kalau anak lelaki, kita lihat dia ketika dia berkhitan, atau dia sunatan, maka pada ketika itu akan berlaku tumpah darah, ataupun dia jadi bleeding, pendarahan yang banyak. Itulah saatnya kita mengetahui bahawa anak ini sebenarnya ada hemofilia. Hemofilia ni artinya darah tidak mau beku-beku, terus saja dia akan keluar sebagainya. Kemudian hemofilia ini dia ada major, maksudnya dia berjadi kalau hemofilia itu kalau peringkat yang serius, pada waktu tengah hari dia akan dimakan lemah. Tengah hari ke atas dia makin lemah. Itu dinamakan hemofilia, seperti mau demam, seperti dia jadi merinding dan sebagainya. Bila terjadi pada anak perempuan pula begitu.
Bila bleeding, bila dia sampai darah head, dia bleeding. Banyak juga dia punya sebagainya. Baik. Kemudian bukan semua boleh dimakan oleh orang yang ada hemofilia. Tetapi daripada pengalaman Pak Haji, bahawa hampir-hampir kesemua produk HPA boleh diambil untuk orang hemofilia kecuali omega 3 dan mengkudu. Itu saja. Ya, dan apa yang Pak Haji cadangkan, insya-Allah sembuh dengan izin Allah. Ya, bukan sekat sembuh tetapi dia segar. Dia tak jadi macam lemah dah. Tak jadi macam nak pensan dan sebagainya. Apa dia? Yang pertama, herba Malex. Ya, Malex itu yang diambil pada akar bulu, akar lalang dan sebagainya. Yang kedua, dia boleh ambil pegaga. Pegaga kita boleh ambil. Yang ketiga, dia boleh ambil spirulina. Ya, spirulina boleh diambilkan juga. Jadi hemofilia ini, ya, hampir-hampir ke semua produk-produk HPA ini boleh ambil, kecuali yang telah Pak disebutkan tadi. Jadi itu adalah di antaranya, dan insya-Allah nanti kita akan lihat dia akan jadi makin baik, makin baik, makin baik. Apatah lagi kalau boleh ambil herba Paramaria, kalau orang laki-laki ambil kapsul radik, itu sangat baik, insya-Allah. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih Tuan Haji. Seterusnya Tuan Haji, kita melayani pertanyaan daripada Pak Soleh, Kendari, Sulawesi Tenggara, Indonesia. Assalamualaikum Tuan Haji. Mau tanya, ada rakan saya jika minum Radixku di waktu malam, dia tidak bisa tidur. Baru akan tidur setelah azan subuh. Ini pertanyaannya Tuan Haji. Ini kalau ada dalam satu peribahasa Melayu, dia sebut begini: alah bisa, tegal biasa. Alah bisa, alah keracunan. Racun itu dikalahkan kerana orang itu telah biasa. Jadi alah bisa, tegal biasa. Jadi artinya ini adalah kerana kita tak pernah guna. Ya, kita tak pernah minum herba. Jadi kalau kita minum menyebabkan dia susah tidur. Tapi kalau kita tanya orang lain, macam mana, apakah kamu susah tidur? Tidak, dia kata. Malah kalau tak minum tu yang susah tidur. Kalau minum tu dia cepat saja tidur. Itu di antaranya. Baik, ini disebutkan bahawa alah bisa, tegal biasa. Jadi kalau dalam kasus begini, maka dia tak boleh ambil pada waktu malam. Dia tak boleh ambil pada waktu malam. Dia kena ambil pada waktu petang. Jadi apabila dia sudah mula membiasakan, sampai dah tubuh badan dia sudah boleh mengadaptasi. Yang keduanya, kalau dia tak boleh ambil radikku, maka dia bolehlah mengambil black radik. Kerana radikku itu ada satu lagi bahan yang kita masukkan, iaitu ginseng. Bila kita masuk ginseng itu, maka dia akan terjadi kadang-kadang, ya, bagi orang yang dia, orang kata dah ada kepanasan dalam tubuh badannya itu, dia susah untuk nak tidur. Sebab ada setengah orang ni dia tubuh badan itu panas. Jadi bila jumpa dengan panas, dia jadi susah nak tidur. Tetapi ada orang yang tubuh badan dia dingin, maka bila dijumpa dengan herba panas, malah dia tidak mengganggu dia punya tidurnya. Jadi itu di antaranya. Tapi kalau macam ni keadaannya, bagaimana kita nak minum juga? Radikku, kalau kita minum tak boleh tidur, tapi kita nak minum juga. Sebenarnya herba ni mudah, tidak susah sangat. Masuk sikit garam. Masuk sikit garam. Bila kita masuk sikit garam ke situ, dia akan boleh tidur, insya-Allah. Sebab apa? Ada satu produk kita yang dikenali sebagai kopi Himalaya. Kopi Himalaya ni kopi yang dimasukkan garam Himalaya. Tujuannya apa? Untuk mereka yang susah tidur pada waktu malam. Kadang-kadang dia makan dia herba ni, tapi dia tak mau tidur juga. Kita berikan radik Himalaya. Dengan dia ambil radik Himalaya tersebut, insya-Allah dia jadi ngantuk. Sebagainya. Kerana seperti mana yang telah Pak jawab, kadang-kadang radikku ni kita ambil kencing banyak. Kalau kencing banyak, dehydration. Dehydration memang dia susah tidur. Tapi kalau ditambahkan, macam kita lah, kalau orang tu ada dehydration,
dia susah tidur, dia jadi gitu-gitu. Tapi kalau pergi hospital dimasukkan drip, sebentar saja infus dimasukkan dia tidur terus. Begitu juga dengan kita. Drip kita tu ialah garam. Cuba masukkan sikit garam. InsyaAllah mudah tidur. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Haji atas kesudian menjawab pertanyaan dari teman-teman kita ini. Dan seterusnya Tuan Haji, kita teruskan dengan soalan daripada Bariah Makassar. Pertanyaannya, saya mahu bertanya, sudah hampir 4 tahun hidung saya krem atau kesemutan dan badan saya keliengan atau bergoyang seperti di atas kapal. Saya mohon Tuan Haji, apakah herba yang saya nak ambil? Saya sekarang mempunyai anak bayi berumur 1 tahun. Ini tanya. Baik. Kalau kita merasakan kita seperti berada di atas kapal terhuyung-hayang, dan kadang-kadang kita rasa bumi itu macam dia nak rendah misalnya, itu menandakan orang itu ialah orang yang tekanan darah rendah. Darah rendah, ya, tekanan darah rendah. Kalau orang tekanan darah tinggi, dia duduk, dia bangkit itu gelap, itu darah tinggi. Kalau dia rasa dia duduk di atas perahu bergoyang begitu, artinya tekanan darah rendah. Jadi itu adalah antaranya. Jadi maksudnya kita merawat bagi tekanan darah rendah tersebut, moringa atau spirina. Itu dia. Ya, untuk tekanan darah rendah ataupun HB lah. Ada produk kita yang bernama HB. Baik, adapun masalah krem di hidung ini, ya, Pak Haji tak faham sebenarnya krem hidung tu macam mana. Kalau krem kaki Pak Haji tahulah. Dia punya dia kaki kita tu dia macam dia jadi kejar sakit kalau kita nak bergerak ni. Kalau krem hidung ni maksudnya hidung tu sakit kah? Wallahu a'lam. Tetapi mudah saja. Ya, kalau yang kata bahagian muka ni paling berkesan, cuba ambil lah macam mana yang telah Pak Haji tunjukkan, iaitu daun sirsak lah. Daun sirsak rebus, hirup wapnya. InsyaAllah mudah-mudahan sembuh dengan izin Allah. Ya, Alhamdulillah Tuan Haji, terima kasih. Dan kita terus pada soalan yang seterusnya daripada Putra Aceh, Indonesia. Saya sudah lebih 10 tahun mengalami ringitis, alergi. Bila kumat hidung keluar cairan bening, gatal dan bersin-bersin terus-terusan. Kemudian pada mata merah. Selama ini minum obat anti alergi baru reda. Ya, Tuan Haji. Ya. Alergi ini kalau dalam bahasa kita ni selalu kita panggil dia dengan resedung ataupun sinusitis. Kerana sinusitis itu adalah sebahagian daripada alergi sebenarnya. Jadi ada banyak simptom sebenarnya. Kalau kita kata resedung ni banyak simptom, mata merah, gatal, jadi polip dekat hidung, telinga dia jadi polip, nak jerawat yang banyak, ada flek-flek hitam, rambut gugur, rambut jadi ketombe, kemudian ada lagi bintik-bintik merah di belakang kepala kita, sampai pernafasan kita berbau, hingus, sampai dia punya terjadi buasir, dia jadi sembelit. Ini semua kalau dalam pengobatan dalam perubatan herba, dia masuk dalam satu kategori saja, iaitu dia panggil resedung ataupun sinusitis. Jadi apa yang dibayangkan tadi, bahasa alergi itu ialah bahasa dunia pengobatan alopati. Adapun bahasa kita dia panggil resedung ataupun kita panggil sinusitis. Jadi oleh sebab itu maka pengobatan dia, maka kita kena guna Cocinium Plus. Dia ada satu namanya Cocinium Plus. Jadi hanya dengan Cocinium Plus itu, sebab Cocinium Plus ini dia mencampurkan di antara, yang pertama dia gunakan Nepenthes. Apa itu Nepenthes? Nepenthes itu ialah pokok Indonesia panggil kantong semar. Malaysia panggil pokok periuk kera. Pokok periuk kera. Pokok periuk kera ini dia begitu, dia ada kantong dia. Bila masuk saja insek,
masuk saja serangga ke dalamnya, maka kantung tadi akan tertutup. Tertutup. Maka serangga tersebut akan terbang, di bawahnya itu ada air. Bila ada air, serangga akan jatuh di dalam air. Maka pohon tersebut akan mengeluarkan satu enzim untuk mencerna. Jadi maka dengan sebab itu, maka dia adalah merupakan salah satu bahan, satu pokok yang mengandungi tetracycline. Ni bila cerita pasal tetracycline ni, lagilah menarik lagi ni. Kerana tetracycline ini yang boleh prescribe dia, yang boleh bagi hanyalah doktor. Kalau orang biasa tak boleh bagi tetracycline ni, kerana dia adalah antibiotik spektrum luas. Spektrum luas, dia banyak membunuh untuk bakteria-bakteria yang berbagai jenis. Jadi yang boleh prescribe, yang boleh bagi doktor. Jadi kita tak dibenarkan menggunakan tetracycline, tak dibenarkan. Itu tetracycline kimia. Tetapi ini tetracycline yang ada di dalam pokok kantung semar. Kantung semar ni yang ada dalam pokok Nepenthes, pokok periuk kera. Pokok periuk kera ni ada banyak jenis, ada 25 jenis pokok periuk kera. Ada yang periuknya di atas tanah, kecil-kecil, besar, ada yang besar betul-betul, ada yang berbintik-bintik, berbatik-batik, ada yang warna hijau, ada yang bulat seperti cawan, seperti telur. Cantik Nepenthes ini. Dan dia ada tetracycline. Bila kata dia ada tetracycline, Bapak Ibu, tuan-puan, dia ada untuk merawat semua masalah sinusitis yang ada dalam tubuh badan kita. Sama macam Pak Ji sebut tadi, semua simptom yang muncul tadi boleh hilang dengan menggunakan tetracycline. Jangan risau kalau ada doktor kata, kita tak boleh guna tetracycline, ini adalah ubat yang terlarang. Ini bukan ubat tetracycline kimia, bukan. Ini yang duduk di dalam tumbuh-tumbuhan kantung semar. Itu yang kita gunakan, insya-Allah. Jadi di mana produk tu ada dalam Cocinium Plus. Cocinium Plus itu ada bahan kantung semar yang mengandungi tetracycline, antibiotik yang terbaik khusus untuk permasalahan sinusitis, hingus, bersin, kemudian pernafasan berbau dan sebagainya. Itu dia. Cuma bila sebut kata pernafasan berbau, sikitlah Pak nak tambah kerana ada setengah yang dipanggil holitis. Jadi dia bermula daripada perut. Nafas itu jadi berbau. Yang ini dia kena guna anti-rax. Dengan Cocinium Plus, insya-Allah sembuh dengan izin Allah. Namun sekarang ini kita sudah ada SGH. SGH itu kita boleh spray. Bila kita spray dengan SGH ini, kita spray, dia boleh hilangkan bau mulut, bagainya. Baik. Kalau orang perempuan yang jadi Candida macam mana? Candida applicant, dia terjadi penyakit keputihan yang berbau. Berbau, kalau ada keputihan yang berbau, kita boleh spray dengan SGH. Spray di sebelah bawah organ wanita tersebut. Spray, insya-Allah hilang penyakit keputihan dan berbau tersebut. Sangat-sangat baik digunakan. Itu wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Haji. Putra daripada Aceh juga bertanya, Tuan Haji, bahu kiri saya sakit ketika berkenderaan maupun kerja di depan komputer. Sakit bahu kadang sampai ke dada kiri, tapi diperiksa ke spesialis tak ada apa-apa. Bantuan Pak Haji sangat saya harapkan kerana semua sangat mengganggu aktivitas saya. Terima kasih Tuan Haji. Bapak Putra, dengar sini Pak Haji nak menceritakan beban.
apabila kita memegang HP, misalnya HP lah, ya, ini bukan HP lah, ini ada HP, ini HP. Bila kita pegang HP macam ni, kita melihat kita telah meletakkan beban di sini. Beban di sini. HP ni ringan saja, bebannya itu 25 kilogram letak di atas ni. Jadi sebab itu kadang-kadang orang tak faham, dia sakit di bahagian di bahagian bahu kiri lah sampai sakit ke bawah itu. Sebenarnya sakit kerana dia terlalu lama memegang HP. Begitu. Ya. Jadi ini beban. Beban ya, macam hukum tuas lah ya. Kita duk letak begini, beban ni bukan pada tangan, tak. Bukan di sini, bukan di sini. Macam mana kalau diletakkan satu beban ini 25 kilo pada setiap hari. Makin lama kita pegang, semakin lama kita sakit. Jadi oleh sebab itu, kalau nak hilang ni senang saja. Jangan pegang handphone begitu tu, kita letak begitu. InsyaAllah sembuh. Yang sakit itu ambil saja MPH, kita sapu di atas. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih Tuan Haji. Seterusnya kita melayani pertanyaan daripada teman kita Muhammad Azlan bin Muhammad Ali daripada Manjung, Perak, Darul Rizwan, Malaysia. Tuan Haji, pertanyaan beliau, isteri saya telah mengalami keguguran 3 kali. Pertama usia 4 bulan, kedua usia 6 bulan, ketiga usia 6 bulan. Jika kali keempat isteri saya mengandung, apa nasihat Tuan Haji dan rawatan serta herba yang perlu diambil? Jika nasihat para doktor pakar, kena lakukan operation cyclage atau ikat pangkar rahim seawal kandungan 3 bulan, Tuan Haji. Betul. Ya. Ya, alhamdulillah. Saya juga sependapat ya dengan cadangan doktor yang kata ketika dia mengandung pula diikat. Ya. Dia pergi ikat supaya kandungan tadi tidak akan jatuh. Sama juga dengan orang yang ada masalah hernia. Hernia ataupun kita katakan penyakit usus itu keluar. Di bahagian paha kita itu, saluran nak pergi ke kantong telur itu, dia ada pecah. Dia ada satu layer yang nipis, pecah kat situ, usus dia akan masuk dekat situ. Jadi dia besar. Kita boleh lihat. Dia besar di telur. Jadi saya sepakat kita jahit saja di atas itu, insya-Allah dia tidak jadi hernia lagi. Begitu juga ketika ini terkait dengan seorang perempuan hamil, kemudian dia tidak kuat, rahimnya tak kuat untuk pegang, dia akan jatuh. Ini sudah masuk kali yang keempat, 4 bulan, 6 bulan, 6 bulan. Jadi kalau begitu nanti kena pergi jahit. Itu juga dia punya sebagainya. Apatah lagi kalau anak tu besar. Anak tu besar, jadi ini akan menimbulkan lagi ya. Jadi oleh sebab itu maka Pak Haji setuju kalau kita pergi jahit. Cuma apa dia herba untuk menguatkan kandungan? Memang banyak herba untuk menguatkan dia punya kandungan. Tetapi ada satu kes pasang suami isteri, dia jumpa dengan Pak Haji. Dia kata isteri saya mengandung gugur. Baik, apa yang dilakukan? Pak tanya dia, apa yang dia lakukan ketika isteri dia tu hamil? Mungkin dia makan herba dan sebagainya. Dia kata kami bekam. Sebab apa bekam? Tanya dia, sebab apa bekam? Dia kata isteri dia bila mengandung saja kaki ni dia rasa ngilu. Dia rasa ngilu. Saya kata, Pak Haji kata di mana bekam? Dia kata di atas pada buku lali. Buku lali, kaki di atas sikit. Oh, saya kata ini bekamnya dengan siapa? Bekam dengan siapa? Sebab apa?
Sebab orang bekam ni dia tak faham. Sebab titik itu dipanggil titik SP6, iaitu 4 jari daripada buku lali ke atas sebelah dalam. Kalau dibekam tempat tu gugur, pasti gugur. Jadi tempat tu tak boleh bekam. Ada beberapa titik dalam tubuh badan kita tak boleh bekam. Kalau kita bekam, dia akan jadi gugur. Jadi itu mesti juga kita berhati-hati. Itu yang pertama kena lihat. Yang kedua ini parti kurma. Parti kurma ini memang kita suka nak menambah darah, nak bagi kuat. Kalau orang tu mengandung, logiknya buah kurma boleh makan, parti kurma setentulah lebih-lebih boleh makan. Jangan salah. Kerana sebahagian daripada orang tak boleh ambil parti kurma. Kalau ambil, gugur. Kalau kita ambil, gugur. Sebab apa? Sebab buah kurma, buah fresh. Buah kita makan. Tapi ini melalui satu proses pencairan dia. Dia cair. Ada sedikit bahan yang wujud di situ yang boleh menyebabkan keguguran. Bila yang kita boleh ambil? 4 bulan ke atas. Boleh. Tapi di sini dalam kasus 6 bulan. Itu maksudnya sudah tentu bukan yang ni dah. Bukan yang ni, bukan bekam. Itu mungkin apa yang disebutkan tadi. Ini ekstra pengetahuan. Jangan kita ambil daripada ini kurma. Tetapi ada orang yang dia boleh makan apa saja. Dia tak gugur-gugur. Malah dia lahir anak setahun sekali. Dia tak gugur pula tu. Ada yang lahir awal bulan, awal tahun, hujung tahun lahir lagi. Itu cukup hebat lah tu. Cukup hebat. Makan herba apa boleh? Makan apa sebab? Ya, itu untuk rahim yang kuat. Kalau rahim yang kuat tu, apa pun dia boleh makan. Buah nanas muda dia makan boleh. Itu kerja kena ingat. Nanas muda tak boleh makan. Mengkudu muda tak boleh. Mengkudu yang tua, mengkudu yang masak boleh. Sebab itu kita kena lihat juga. Tetapi ada orang nanas pun dia makan, air karbonat pun dia minum, dia makan habis semua, tak gugur-gugur juga. Tanya dia, yang dia makan semua pasal apa? Nak bagi gugur. Orang yang susah dapat, dia nak bagi jangan gugur. Yang dia pula nak makan, nak bagi jadi gugur, tak gugur juga. Bila dia minum, dia makan tujuan nak bagi gugur, tiba-tiba tak gugur, keluar anak macam mana? Kuat. Kuat sekali sebab anak ni terpilih. Jadi masya-Allah lah. Jadi mudah-mudahan mudah-mudahan. Tapi ya, kalau sudah dibagi rezeki anak tu buat apa nak gugur-gugur pula. Ramai orang yang tidak ada anak, salin saja dia bagi kat orang nak buat anak angkat. Sebagainya. Kalau kita tak mau, jika kita itu masya-Allah, jagalah anak tu aset kita, insya-Allah. Wallahu a'lam. Ya, alhamdulillah Tuan Haji. Masya-Allah, pada malam ini banyak pertanyaan-pertanyaan yang telah Tuan Haji jawab bersama dengan kita di klinik herba online ini. Dan untuk malam ni Tuan Haji, kita nak dengar tips-tips kesihatan Tuan Haji sempena bulan Ramadan Al-Mubarak ini Tuan Haji. Dipersilakan Tuan Haji. Ya, alhamdulillah. Jadi di dalam bulan Ramadan ini, yang kita perlu buat rawatan ialah perawatan ilahiyah. Dia ada alamiah, dia ada hilaiah. Alamiah tu betul dah, kita dah makan herba tu dah bagus dah, makan ni pun bagus dah. Tetapi ilahiyah ini kita kena sampai kepada martabat kita ma'rifatullah, insya-Allah. Sampai kepada martabat kita kenal Allah. Jadi dengan Ramadan ni, macam mana kita nak kenal Allah? Kenal Allah ini dengan kita melihat kepada makhluk yang ada di keliling kita. Salah satunya dengan kita mendapat ayat-ayat mansurah,
Ini Quran. Ayat manzurah, ayat-ayat kauniyah, ayat-ayat kejadian. Misalnya apa? Misalnya bila kita nak sampai kepada martabat ma'rifatullah ini, kita nak sandar semuanya kembali kepada Allah. Bapa Ibu sekalian, ketika COVID-19 kita kena duduk dalam rumah. Hari pertama okey lagi. Hari kedua okey lagi. Masuk seminggu dah duduk dalam rumah, kita dah gelisah. Kita gelisah. Masuk dah 2 minggu lagi gelisah. Ada yang naik basikal dalam rumah. Ada yang orang laki-laki dia pakai baju kelawar, dia foto-foto, di viral-viralkan. Ini pasal apa? Stres. Betul, stres. Masuk minggu yang ketiga lagi stres. Lagi stres dan sebagainya. Baik. Pak Haji nak sebut macam ni. Hati ni dia adalah umpama macam kuda liar. Macam kuda liar. Ketika mula kita tangkap kuda liar tu, dia lari sana, dia tendang sini sebagainya, jatuh kita yang tangkap tu. Dia langgar sana, dia langgar sini sebagainya. Hati kita bila dia suruh untuk beruzlah, tetapi bila masuk hari yang ke-40, nanti kita tengok bila sudah masuk hari ke-40, mereka yang duduk dalam rumah tu sudah pun terbiasa. Hati sudah mula jinak. Hati sudah mula jinak. Stres yang selama ini stres dah semakin kurang stres. Allah hadiah, Masya Allah. Tak boleh dibayangkan lah Pak Haji. Mana ada satu benda yang terjadi secara kebetulan dalam dunia ni? Mana ada? Tidak ada. Allah bagi satu ujian besar. Dalam keadaan ujian besar itu, kemudian Allah menghadiahkan sebuah bulan Ramadan. Allah. Anugerah. Ujian itu datang sebelum Ramadan. Untuk membersihkan semua, meluruhkan semua keakuan, meluruhkan semua kesombongan, meluruhkan kesemua yang dimiliki yang bukan menjadi hak kita. Jumpa pula pada bulan Ramadan, Allah suruh kita puasa pula. Allah. Ujian mendatang lagi, kemudian dia suruh kita berpuasa pula. Kita dapat mujahadah. Mujahadah itu, lihat ya, ketika kita sakit, Allah ambil kesenangan fikiran kita. Allah ambil muka kita yang suka tersenyum-senyum macam tu, senyum macam tu, dah jadi macam tu. Muka kita yang tak kerut-kerut dah jadi kerut-kerut, makin banyak. Sebab dia tengok makin banyak. Badan kita yang bagus-bagus ni jadi lemah. Kena berkurang di dalam rumah. Allah ambil masa kita, Allah ambil muka kita, Allah ambil tenaga kita, Allah ambil kesenangan kita. Semua Allah ambil. Jumpa Ramadan, Allah ambil waktu makan pula. Waktu makan tak boleh. Allah. Halal pun tak boleh makan. Kita kata haram, dia tak boleh makan. Tak boleh. Halal pun tak boleh. Pisang boleh tak? Pisang pun tak boleh. Ramadan, bulan puasa. Tapi Allah akan bagi. Allah akan bagi. Allah ambil semua, Allah akan bagi. Satu yang sangat berharga. Apa tu? Keampunan daripadanya dengan keampunan yang besar. Dia ambilnya semua, diberikan keampunan. InsyaAllah tahun ini, Ramadan tahun ini adalah tahun yang paling istimewa. InsyaAllah. Keampunan yang Allah akan bagi sebesar-besarnya bagi mereka yang melihat ini dalam keadaan ma'rifatullah. Dia mengenal Allah. Allah itu sifat kasih sayangnya melebihi daripada sifat kemurkaannya. Kena ingat itu. Kasih sayang Allah. Kalau ibu tu kasih kepada anaknya, Allah itu kasih kepada umat, kepada hamba-Nya itu lebih daripada ibu mengasihi anaknya. Yang terjadi semua ni adalah kasih sayang Allah. Kalau kita ada ma'rifatullah. Kalau kita tidak ada ma'rifatullah, kita asyik menundingkan jari kepada semua orang. Baik, itu saja pesanan Pak Haji.
kita sambung lagi pada malam besok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Jazakallahu khairan kathira. Jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad, owner dan founder HPA International, yang dapat bersama-sama dengan kita dalam program Klinik Herba Online. Anda bertanya dan Pak Haji menjawab. Alhamdulillah, syukur pada Allah, dalam bulan Ramadan ini kita dapat lagi meneruskan program ini, dan insya-Allah pada 11 siangnya bulan Ramadan ini program kuliah herba online bersama dengan yang berbahagia Tuan Haji Ismail bin Haji Ahmad tetap kita teruskan pada jam 2 petang waktu Malaysia dan jam 1 siang waktu Indonesia. Dan Alhamdulillah Tuan Haji, dua-dua program ini kita melihat semakin mendapat sambutan daripada teman-teman kita daripada seluruh Indonesia, yang saya nampak paling ramai ikuti live ini, dan daripada Malaysia juga kita ucapkan terima kasih para leader-leader kita, para PJS kita, pada seluruh ahli-ahli kita di Thailand juga yang ikut, daripada Singapura juga saya melihat ada komen teman-teman kita daripada Singapura Tuan Haji, Masya Allah, dan juga Brunei Darussalam tak juga kita lupa, Masya Allah. Dan Alhamdulillah, moga kita bertemu lagi seterusnya pada malam besok di Klinik Herba Online. Anda bertanya dan Pak Haji menjawab. InsyaAllah kita bertemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Detik waktu terus berjalan, berhias gelap dan terang, suka dan duka, tangis dan tawa, tergores bagai lukisan. Seribu mimpi, berjuta sepi, hadir bagai teman sejati. Di antara lelahnya jiwa, dalam resah dan air mata, ku persembahkan kepadamu yang terindah dalam hidupku. Meski ku rapuh dalam langkah, kadang tak setia kepadamu, namun cinta dalam jiwa hanyalah padamu. Maafkanlah bila hati tak sempurna mencintaimu. Dalam dada ku harap hanya dirimu yang bertakhta. Dirimu yang bertahan.